Dilahirkan dalam kemiskinan adalah satu rahmat. Ia mengajar kita menghargai kemanusiaan dan kehidupan. Namun, meninggal dunia dalam kedaifan, itu adalah satu musibah yang malang. Moga-moga kita dijauhkan daripadanya. Demikianlah nasihat ibuku. Nama beliau Nyo Giok Nio. Lahir pada 7 hari bulan September 1937 di kota Solo, Jawa Tengah. Berdarah kacukan Jawa dan Tionghoa. Ibu aslinya beragama Buddha. Ayah anak seorang Pak Kiai, ulama besar Sumatera Barat, bernama Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, pengasas Madrasah Tarbiyah Islamiah Candung yang terkenal di seluruh Indonesia sehingga hari ini. Lahir pada 22 hari bulan November 1933. Samalah seperti kebanyakan jiwa anak-anak Minang, ayah merantau mencari rezeki, mengatur hala tuju masa depan. Takdir mempertemukan kedua insan ini dengan terbitnya cinta murni dan sejati di Solo. Namun, percintaan mereka tidak direstui keluarga. Ia terlarang akibat pertembungan dua agama dan budaya. Sedangkan keluarga ayah memberikan dukungan kuat, sokongan dan restu kepada mereka. Setelah berkali-kali permohonan dan permintaan ditolak, akhirnya atuk berkata, "Kau indak buliah di induaknyo, jangan dipasuan juo. Awak alah basujui mencari restu. Yo kabaalah, datanglah hang baduo kamari. Ada yang Islamkan pada siang. InsyaAllah, dia nikahkan nang baduo." Terjemahannya, jika tidak diizinkan oleh ibunya, janganlah dipaksa. Kita sudah bersujud mencari restu, namun apakan daya. Kamu bawalah bakal isterimu ke sini, aku Islamkan dia. InsyaAllah, aku akan nikahkan kau berdua. Begitulah nasihat Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Ibu dan ayah akhirnya memohon restu daripada nenek untuk meninggalkan kota Solo menuju Bukit Tinggi. Nenek marah besar dan jatuhlah sumpah serapah. "Tak sumpah uripmu, ora selamat kiok. Minggat sisan karuanmu. Ojo golek mak. Kowe wis ra ono mak saiki." "Ampun mak," kata ibuku. Jadi nenek sudah menjatuhkan sumpah agar hidup kedua bakal suami isteri ini tidak selamat. Bercucuranlah air mata ibu sambil memegang tangan ayah yang jatuh di tumbuk Pak Budi, abang ibu yang ikut berang. Pecah berdarah hidung ayah. Sampai di Bukit Tinggi, ayah dan ibu disambut oleh atuk Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Setelah sempurna diislamkan, 6 bulan ibu diajar asas Islam dan dinikahkan oleh beliau dengan ayah. Episod ujian berat bermula dengan kebencian saudara jauh dengan gelaran induk bako kepada ibu. Difitnah, mencuri duit sehingga timbul ketegangan keluarga. Ayah dan ibu berhijrah ke Bandung, menghindar dari induk bako durjana itu. 8 tahun menunggu kelahiranku, ibu akhirnya hamil dan kebahagiaan mula menyinari hati ayah dan ibu. Ketika aku berusia 6 bulan dalam kandungan, induk bako tiba-tiba datang ke Bandung, pura-pura baik dan insaf, mau menghantar ibu bertemu bidan agar kandungan boleh diurut supaya memudahkan kelahiran. Ayah dan ibu tanpa syak wasangka, bersangka baik menerima pelawaan itu. Malangnya di rumah bidan, induk bako membisikkan ke telinga bidan agar membalikkan peranakan ibu supaya aku lahir songsang dan supaya matilah aku dan ibu. Amat kejam hati induk bako. Namun Allah melindungi kami. Dipertemukan dengan seorang doktor yang berjaya membetulkan kedudukan aku di dalam rahim ibu, sehingga aku selamat dilahirkan pada 14 hari bulan Februari tahun 1960. Di wajahmu kulihat bulan bersembunyi di sudut keningan. Sadarkah Tuhan kan ditatap insan yang haus akan belayan?
Di wajahmu kulihat bulan menerangi hati gelap rawan. Biarlah daku mencari naungan di wajah damai rupawan. Serasa tiada jauh dan mudah dicapai tangan. Ingin hati menjangkau, kiranya tinggi di awan. Di wajahmu kulihat bulan yang mengintai di balik senyuman. Jangan biarkan ku tiada berkawan, hamba menantikan Tuhan. Serasa tiada jauh dan mudah dicapai tangan. Ingin hati menjangkau, kiranya tinggi di awan. Di wajahmu kulihat bulan yang mengintai di balik senyuman. Jangan biarkan ku tiada berkawan, hamba menantikan Tuhan. Perniagaan ayah dan ibu berdagang kasut dan selipar di kota Kembang di Bandung semakin laris. Dalam kejayaan ini, ayah ditipu sahabat baiknya sehinggalah muflis. Kami bertekad untuk berhijrah ke Malaysia, membawa nasib mencari perubahan rezeki. Ayah yakin Nabi Muhammad SAW sudah membuktikan bahawa penghijrahan dari Mekah ke Madinah membawa banyak kebaikan dan kejayaan. Ayah dan ibu terinspirasi untuk mencontohinya. Pada bulan Disember 1968, berangkatlah kami bertiga beranak sehelai sepinggang dalam keadaan muflis ke Malaysia. Hanya dengan berbekalkan duit sumbangan saudara mara, kami menaiki kapal kargo dari Tanjung Priok, Jakarta menuju ke Belawan di Sumatera. Dari sana menaiki kapal sayur ke Pulau Pinang. Perjalanan hampir 2 minggu dengan bau laut yang begitu signifikan kepada ingatanku. Kapal dan bot sayur kami di lambung ombak dipukul ribut hampir setiap hari. Membelah lautan dengan hujan ribut petir bergelora. Jelas dalam kotak memoriku bagaimana ngerinya melihat lautan yang gelap. Sekali-sekala terpancar gelombang setinggi pohon kelapa disinari kilat sabung menyambung. Kami akhirnya sampai di Pulau Pinang pada 1 hari bulan Januari 1969. Berkelanalah kami sehingga terperangkap di Teluk Intan sewaktu peristiwa 13 Mei 1969. Hampir sebulan kami dilindungi oleh tauke hotel yang enggan menerima gelang emas ibu satu-satunya, barang berharga untuk membayar sewa hotel. Ayah, Amoy, lu simpan itu gelang lah. Gua banyak kasihan sama lu 3 orang oh. Lu mali sini wang pun tak, cari makan pun tak tahu, mana mau kilija, kata tauke hotel. Mulia sungguh hatinya. Dengan segenggam duit shilling, ayah serahkan kepada pemandu teksi. Bang, ambillah duit ini. Bawalah kami ke mana saja, sesuai dengan nilai duit ini. Kalau cukup sampai tepi sawah, kami turun.
Sampai kat tepi sungai pun kami turun. Sampai tepi hutan sekalipun kami reda bang. Ikutlah mana yang elok, kata ayah. Pemandu teksi menggelengkan kepalanya, membawa kami bertiga dari Teluk Intan ke Sabak Bernam dan akhirnya sampailah kami di Sungai Besar. Berhenti di restoran Hailam terkenal di sana bernama Restoran Nam Thai. Di sebelahnya ada sebuah panggung wayang bernama Happy. Di sinilah kami diturunkan sesuai dengan nilai segenggam wang shilling tadi itu. Terima kasih kepada pemandu teksi. Bertanyalah ibu kepada wak-wak Jawa yang sedang minum kopi di situ. Numpang takon pak, kula nuwun, apa no penghulu apa wakil rakyat sing nang kampung iki? Kula sekon Indonesia iki pak, arek njaluk bantuan. Pasportne wis mati, rak gablek duit, wis entek pak, kata ibu. Kebetulan mereka sedang menunggu seorang wakil rakyat bernama Datuk Taiban Hassan yang akan segera pulang dari Shah Alam. Beliau baru menerima pingat DPMS bergelar Datuk dari Sultan Selangor. Tak lama kemudian sampailah beliau dengan kereta Opel Rekord Coupe berwarna perak dengan plate number BR309. Berkain songket, berbaju Melayu dengan setanjak dan keris tersemat di pinggang, beliau kelihatan gagah dengan misai tebal mengiringi senyuman seorang pemimpin. Ayah dan ibu memperkenalkan diri dan Datuk Taiban pun menjawab, "Aku iki wong susah, angger kowe doyan gereh, tahu, tempe, mangan sego karo godhong singkong, sambel belacan, yo ayo manggon nang rumahku. Saya ni orang susah. Kalau kamu sudi makan nasi dengan ikan masin, dengan tahu, tempe, pucuk ubi, sambal belacan, bolehlah duduk rumahku," kata Datuk Taiban. Kami bersujud syukur telah diberikan rezeki tempat yang begitu indah berlindung oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui kebaikan hati seorang wakil rakyat yang berhati mulia. Datuk Taiban lah yang memasukkan aku ke sekolah jenis kebangsaan Inggeris di Sungai Besar di bawah jaminan almarhum Datuk Harun Idris selaku Menteri Besar Selangor waktu itu. Alhamdulillah, sejak kecil aku sentiasa diberikan nasihat oleh ayah dan ibu. Fair, orang kaya modalnya duit, mudah nak hidup dan berjaya. Kita ni orang miskin, modal kita ketakwaan, kejujuran, kesetiaan, kerja keras dan belajar memiliki banyak bakat dan kebolehan, kepelbagaian minat untuk hidup. Begitulah nasihat yang aku pegang sehingga hari ini. Belakang parang jika terus diasah, pasti kan tajam jua. Aku menjadi juara pertandingan catur dan drama peringkat daerah Sabak Bernam. Terima kasih bimbingan Cikgu Ghazali Muslan yang masih berhubungan dengan aku hari ini. Begitu juga dengan bimbingan Cikgu Ramli Saleh, guru yang melentur aku menjadi juara melafaz dan menghafaz ikrar rukun negara peringkat negeri Selangor pada tahun 1972 sewaktu aku masih di dalam darjah 4. Setelah mendapat keputusan cemerlang peperiksaan penilaian darjah 5, aku berjaya melanjutkan persekolahan di Sekolah St. John's Institution Kuala Lumpur, sebuah sekolah premium yang terpilih untuk tinggal di asrama Tun Dr. Ismail Kampung Pandan di bawah kelolaan beasiswa Yayasan Selangor. Sebagai antara murid bertuah berada di persekolahan aliran Inggeris terakhir, aku manfaatkan kelebihan itu untuk mengasah bahasa Inggerisku agar mampu merubah untung nasib hidup yang serba kekurangan ini. Cemerlang dalam LCE dan MCE, aku dikejutkan dengan keadaan kesihatan ayah yang tiba-tiba jatuh merudum. Perniagaan restoran Moro Senang, nasi padang yang sedang memuncak larisnya, terpaksa ditutup ketika ayah meninggal dunia dalam usia muda 46 tahun pada tahun 1979. Ibu yang rela keluar dari agamanya, reda dihalau dari keluarga, dianiaya oleh induk bako, berhijrah sehelai sepinggang ke negara baru yang belum pun dia kenali, lalu dalam usia muda ditinggal mati pula oleh suami dengan anak yang masih bersekolah. Begitulah dahsyatnya azab ujian Allah kepada ibu. Akibat terpukul begitu berat sekali,
ibu bertiduranlah di atas pusara ayah berminggu-minggu tanpa disedari oleh sesiapa pun. Akhirnya, siap masjid yang melihat kelibat ibu terus menelpon aku dan aku bergegas pulang ke kampung menyelamatkan ibu. Ibu merasa tenteram dan damai baring di sini, Fair. Nak tidur di rumah tak lelap mata pun. Begitulah besarnya cinta ibu. Entah lipan, entah kalajengking, entah ular, entah tikus yang datang. Tapi ibu tetap tidak memperdulikannya. Aku bingkas dan membawa ibu ke Kuala Lumpur. Kami menumpanglah di rumah saudara. Jeritan samudra membangunkan aku di pagi yang dingin dan kelabu. Tanpa matamu, tanpa bibirmu, seperti semalam. Wajahnya jua hari sepi ini dengan sejuta bisikanku. Kembali lagi berlalu pergi nostalgia. Rintihan laguku ini suatu anugerah untukmu, oh sayang. Walau kebetulan membawa dirimu pergi jauh, namun surya pagi kan terbit jua nanti di antara musim kau kembali. Penantian ini adalah cintaku, selamat tinggal rindu dan derita. Lembaran cerah, abadilah cinta kau dan aku. Rintihan laguku ini suatu anugerah untukmu, oh sayang. Walau kebetulan membawa dirimu pergi jauh, namun surya pagi kan terbit jua nanti di antara musim kau kembali. Penantian ini adalah cintaku, selamat tinggal rindu dan derita. Lembaran cerah, abadilah cinta kau dan aku. Tamat Higher School Certificate HSC dengan kelulusan full certification, aku ditawarkan ke beberapa universiti tempatan. Namun kerana janjiku kepada arwah ayah untuk menjaga ibu, berkorban apa saja walau nyawa sekalipun, aku lepaskan pendidikan Menara Gading dan terjun ke dunia kerjaya sebagai pramugara emas. Sambil aku melayan hobi menyanyi dengan memenangi berbagai acara pertandingan di seluruh Malaysia, termasuk bersama Zaitun Samion dalam satu pertandingan. Aku nombor 2 di belakang dia.
Wajarlah ditundukkan oleh seorang primadona suara, tak gitu? Aku menjuarai bakat emas 2 kali sebagai juara solo dan juara keseluruhan, mengalahkan peserta-peserta dari berbagai negara di seluruh dunia. Masih aku ingat sewaktu itu almarhum Datuk Sudirman Haji Arsyad adalah sebagai ketua juri. Aku memang mengagumi beliau. Aku membawa ibu mengelilingi dunia dengan kerjaya emas. Walaupun ibu hanya punya Ferry sebagai anak tunggal, namun puas, bahagia. Umpamanya ibu memiliki 10 orang anak. Bahkan ia belum tentu dapat membahagiakan seperti mana Ferry membahagiakan ibu sekarang. Begitulah kata ibu. Aku ditawarkan menjadi artis syarikat rakaman. Penerbitnya ialah S. Atan di studio Channel 11. Kuharapkan panas sampai ke senja, rupanya hujan di tengah hari. Aku diberikan bayangan kata 2 oleh syarikat rakaman, sama ada menjadi penyanyi sepenuh masa dan meninggalkan kerjaya sebagai pramugara emas, atau menerima risiko dianaktirikan oleh mereka. Aku termenung, tapi aku akur dengan mereka. Lalu aku bawakan pertanyaan. Apakah jaminan syarikat rakaman untuk menutupi kehilangan sumber pendapatan aku yang sudah mencecah RM5,000 pada tahun 1988 itu? Apakah bentuk program promosi, penerbitan album dan semua perancangan berikutnya yang termasuk acara konsert dan majlis pertunjukan yang mungkin dapat aku pegang? Namun tiada jawapan yang bernas yang aku terima. Aku akhirnya kekal memegang jawatan pramugara dan sah aku dianaktirikan sebagai penyanyi. Tetapi bukan berarti aku kalah. Jauh sekali aku terkubur, bertekad untuk melangkah lebih jauh, lebih gemilang ke hadapan, walau dengan apa cara sekalipun. Perjalanan jodoh kehidupan aku juga terkena tempias ujian Allah daripada ibu itu. Bertemu, jatuh cinta pertama dengan seorang wanita Tionghoa dari Pulau Pinang. Dan setelah mengislamkan dia, aku bernikah. Malangnya, dia memusuhi ibuku dan memaksa aku memilih antara dia dan ibu. Salah percaturan kamu itu. Aku bukan takbur, tapi sebagai lelaki, aku masih mampu mencari wanita lain. Tapi ibu itulah syurgaku, hanyalah satu itu. Aku memberitahu dia. Lalu kami berpisah setelah 6 bulan bersama. Jodoh kedua adalah inisiatif hasrat ibu mengembalikan tali kekeluargaan kita di Solo. Walaupun nenek sudah meninggal, namun Pak Budi, Pak Cik yang ikut bersekongkol menyumpah ibu itu masih hidup. Ibu ingin melupakan semua peristiwa hitam dulu. Ingin menyatukan kembali kekeluargaan kita. Ibu ingin Ferry bernikah dengan anak Pak Budi. Sebagai anak patuh, aku menurut saja. Maka bermulalah episod menuju persiapan nikah aku. Berbagai petunjuk membayangi ketidakserasian kami, tapi dipaksakan juga demi hasrat murni. Mencari pegawai di Kedutaan Indonesia, dia bercuti. Membeli tiket pesawat, kapal terbang, tiketnya tercicir hilang. Bayaran membuat pasport, duit ketinggalan. Naik kapal terbang, enjinnya rosak, terpaksa berpatah balik. Sampai di Jakarta, menuju kota Solo, naik teksi, kena samun pula. Setelah selesai majlis nikah di malam pertama, isteri termenung menangis. Aku pun heran. Dia berkata, "Bang, saya sebenarnya sudah memiliki kekasih. Tapi disebabkan taat kepada hajat mak ayah yang nak menyatukan hubungan kekeluargaan, saya setuju je. Tapi tiba-tiba sekarang hati saya menolak, bang." Aku terduduk dan menyuruh dia tidur di bilik sebelah sajalah. Biarlah aku tidur di ruang tamu. Esok kita beritahu kedua orang tuamu hal sebenar. Aku kira semuanya sudah selesai. Boleh diselesaikan. Rupa-rupanya, aku dan ibu dituduh sengaja merancang hal jahat ini sebagai membalas dendam kepada sumpahan dan perbuatan mengusir ibu dulu. Aku diperintahkan semua rombongan Malaysia
agar keluar dari Kota Solo dalam masa 1 jam atau pertumpahan darah akan berlaku. Astaghfirullahalazim. Lintang pukanglah kami tanpa mengambil pakaian yang masih tertinggal di bilik hotel. Semuanya ditinggalkan. Hancurlah perkahwinan yang bertahan 1 malam sahaja. Klimaks kesedihan derita adalah bila mana menantu dari perkahwinan ketiga sengaja mendera jiwa ibu sehingga ibu meninggal dunia. Di atas pembaringan ketika nazak, ibu berkata, "Fair, menantu ibu tu tak berdosa, tak bersalah. Yang berdosa adalah ibu kerana derhaka kepada nenek engkau. Ibu engkar untuk patuh kepada larangan jangan memeluk Islam dan jangan bernikah dengan ayahmu. Maka Allah hantar menantu untuk mendera ibu sebagai pengajaran. Ibu terima ini sebagai satu pengajaran." Begitulah kata-kata terakhir ibu. Dan setelah mengucap, ibu meninggal dunia dalam kehidupan yang senang bahagia walaupun dibalut kesengsaraan, sesuai dengan nasihat beliau yang meninggal dalam senyuman. Aku telefonlah siap Masjid Makmuriah Sungai Besar di mana lokasi pusara ayahku berada, memohon disediakan tanah wakaf untuk jenazah ibu. Tanah kubur dah penuh dah. Ada pun mungkin di tepi hutan tu. Jauhlah sikit. Tak apa ya, kata siap. Aku setuju dan aku bawalah pulang ke Sungai Besar jenazah ibuku. Kami mengusung jenazah melalui pusara ayah menuju ke pinggir hutan. Tak semena-mena siap berhenti. Di kaki pusara ayah kelihatan ada satu liang lahat. Aku pun berkata, "Masya Allah, Tok Siap, ini liang lahat siapa?" Siap pun menjawab, "Saya nak ke hutan. Nampak ada ruang kosong. Saya siapkan je lah liang lahat ni ke sini," kata Siap. Aku pun bertanya, "Tahukah yang di atas ni pusara siapa?" Kepada Siap, aku yang menjawab, "Inilah pusara ayah saya, Siap. Meninggal pada tahun 1979. Terpisah selama 21 tahun. Dan pada tahun 2000 ini, ibu diberikan tempat istimewa di sini. Sepanjang hayatnya, dari kecil, menderita sengsara, berjuang disumpah ibu kandung sendiri. Dihalau dari keluarga, difitnah dan diterbalikkan rahimnya. Ditinggal suami di usia muda. Namun, pengakhiran hidupnya, ibu diberikan Allah tempat yang paling mulia. Syurga yang dizahirkan di dunia nyata, sebuah pusara di bawah kaki suami. Inilah suatu keadaan simbolik seorang isteri misali. Semua sejarah ini diceritakan oleh almarhum ayah ibu, dan selebihnya adalah kajian dan pengalaman hidup yang aku lalui sejak kecil. 140 tahun dari 4 generasi aku bukukan dalam satu naskah autobiografi Cinta Agung Ibu. Buku ini sudah pun dialihbahasakan ke bahasa Indonesia dan akan diterjemahkan ke layar perak di Indonesia. Pengajaran besar dari kisah benar ini adalah restu orang tua itu untuk satu ikatan perkahwinan adalah amat penting. Ia akan menentukan baik buruk kehidupan. Kedua, jangan sembrono melepaskan sumpah kerana ia amat keramat, apatah lagi jika ia keluar dari mulut seorang ibu. Ketiga pula, jika kita berani untuk mengambil keputusan untuk menungkah arus, kita wajib bertanggungjawab dengan keputusan itu dan teruskan perjuangan hingga akhir hayat. Bukan hangat-hangat teh ayam, namun genggam bara api biar sampai jadi arang. Aku bersyukur lahir dari perjuangan dan pengorbanan ayah ibu yang luar biasa besarnya. Hari ini aku menikmati usia senja
dengan memberikan kasih sayang kepada semua anak-anakku. Iman Anugerah Makmur, Ilham Anugerah Makmur, dan Inesa Sri Kandi Anugerah Makmur dari keluarga terdahulu. Primadona Anugerah Makmur adalah curahan kasih sayang dari isteri mualafku dari Vietnam bernama Nur Pertiwi Abdullah. Semoga doaku untuk dipertemukan kembali dengan kedua orang tuaku di alam baka nanti dimakbulkan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tinggallah ku sendiri dalam sepi ini, tiada temanku lagi. Tak sanggup hati ini sendiri begini tanpa dirimu kasih. Tiada arti hidupku bila kau tak di sisiku. Mengapa, oh mengapa kau tinggalkan diriku? Tak tahu, ku tak tahu salahku padamu, hingga kau pun tega biarkan diriku sendiri lagi. Tak mungkin ku mencari pengganti dirimu, walau kini ku sepi. Ku ingin kau pun tahu cinta suci ini ku bawa sampai mati. Tiada arti hidupku bila kau tak di sisiku. Mengapa, oh mengapa kau tinggalkan diriku? Tak tahu, ku tak tahu salahku padamu, hingga kau pun tega biarkan diriku sendiri lagi. Ku ingin kau pun tahu cinta suci ini ku bawa